di sana kita dah berada dekat level 10 Perry Elite. Dekat depan Marvel Studios, 10 Years of Heroes Exhibition Malaysia. Sekarang nak redeem tiket je. Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ni, pagi ni nak pergi Marvel Exhibition. Marvel apa nama dia? Genius Exhibition. Aku dah beli tiket di online semalam. Buatkan benda tu dekat Pavi KL tengah bandar. So kita naik monorail je lah. Senang, tak jam, tak payah cari parking. Easy. So let's go. Dah sampai Pavi tapi tak tahu kat mana. Kita cari tempat. Sekarang dah masuk dekat Pavi tapi tadi guard tu kata tak boleh rakam video. Yang tak boleh tu depan ni je kot. Dah mencari lift ke tingkat 10. Mana? Bukan Loki ke? Hey, bukan. Director. James Gunn. I don't know. Itu adik dia. Yang ujung sekali. Sean Gunn yang jadi Rocket. Di sana kita dah berada dekat level 10 Perry. Sekarang nak redeem tiket je. So here's the tiket, dah dapat tiket. So, jom kita masuk. So here we are kat dalam first station. Kawasan dia tunjuk movie-movie Marvel daripada first 2008 Iron Man sampai Endgame 2019. The movie record. So ni Starlet yang meletup dalam Iron Man 3. Yang rumah dia meletup tu. Ni lah. Actually ni model arc reactor je daripada Endgame. Arc reactor ni daripada Endgame. Tapi baju Iron Man daripada Endgame ke? Tak kan, ni topeng bukan ya Endgame ni. Endgame punya dia lagi orange. And dia tak petak-petak. Music paling best. Power ni boleh sentuh tak? This is Mark 4. And then 5. Dia punya reactor yang baru, segitiga. Move on to the next station. Oh, special. This is the Captain America station. So dalam ni ada beberapa Captain punya shield. Ni shield dia yang first. Sebelum Howard Stark bagi dia shield yang ni. Tuan tak ingat pula bila masa ada shield ni.
Dia tulis itu Winter Soldier, but I don't know, tak ingat pula ada dalam Winter Soldier. Then this one shield dalam cerita Endgame, and shield belakang tu dalam Infinity War. Okay, ni belakang shield cerita Endgame tu yang dia tarik tali dia tu. Sup. Lepas tu pecah datang ni. Then this is the shield punya helicarrier. Helicarrier 6.5 eh? No, 65. Ini kalau boleh dapat letak dalam bilik ni, percuma. Sekarang kita akan melalui Bifrost. This is the Bifrost of Asgardian. Kata ke Asgard. Eh, lagu ni masa, I don't know siapa mati, Loki ke mak dia mati, I don't know, tak ingat. Tapi lagu ni sendiri kak. Now kita sampai dekat Asgard, welcome to Asgard. Ni Mew Mew dalam cerita Thor. And then this is the new senjata dia. And then this is the infamous Loki scepter. Ta-da! And dia tak ada nama spesifik dia, dia ada Loki scepter je. The new hammer katanya. And then this is tangan dia. Tangan. This is tangan Groot, baby Groot, teen Groot. Jadi macam ni. Dia try lagi usah mata dia lagi, sama ada dia buat mata dia lain-lain sebelah ke tidak. Memang padu dia buat patung ni, mata dia lain, sebelah lain, sebelah lain. Buat satu motor roket bagi kat dia. Masa dalam underway game ni dah boleh, dia pada boleh. So now this is the alternate reality of Doctor Strange. Dekat sini korang boleh cacah-cacah jadi Doctor Strange. Okay, this is the new Doctor Strange. Terkapai-kapai tak jadi. Draw circle. Kuat-kuat lagi. Okay, so now kita akan masuk ke library. Library Wong. Just Wong. Okay, so dia tengah turn back the time. Style lah. So now let's go and meet the group. Sun is shining in the sky. There ain't a cloud inside. It stopped raining. Everybody's in a play, and don't you know it's a beautiful new day. Hey, hey, running down the yellow. Okay, for the next exhibition. Ooh. Wakanda forever. Oh, itu lift sahaja. Now kita berada di Wakanda. Wakanda.
bahasa dia adalah mesti bahasa Wakanda lah. Bahasa Wakanda dia guna bahasa Xhosa. Nampak skinny kan? Lepas sana nampak macam tough. Black Panther skinny. Sekarang kita jumpa Scott Lang and Man. Tapi dia punya tangan tak ada button pun. Kan, button dia kecil besar pun tak ada pun. So this is the film lab yang dah jadi kecil dalam cerita Ant-Man 2. Tidu. Now kita berada dekat station Captain Marvel Carol Danvers. Jahanam baju ke Captain Marvel tu. Rosak. Okay. The Kree Star Force costume. So now masuk ke alam Avengers Infinity Stone. Alahai. Ambil lah. Okay, and then the next question is, I don't know. Dah habis. Kita dah kat kedai merchandise. So, that's all dalam Marvel Essential ni. Satu exhibition ni daripada 9 lebih sekarang dah pukul nak 10.02 lah, 2 jam jatuh pula benda ni. Okay, so kita orang dah habis dekat sini. Bagi aku puas hati lah benda ni. Duit dengan Marvel kena lah prepare nak berhabis duit kan. This is the ID card ni saja RM10, and then the last one this thing here, dia ada pin kat dalam ni. Badge tu benda apa? 5 badge. Ya, yeah, best lah. And then beli tu dapatlah benda ni. Postcard. Ada tulis itu, Infinity 1000. And this is the hand, the gauntlet of Iron Man. So, itu je untuk vlog kali ni. Ciao. Tutup tangan hang. Bye. Tutup, bye-bye. Dah. Oh, tak record.